Mengulas mengenai cadangan Muhammad Sabu supaya belanjawan untuk sektor pertahanan dinaikkan kepada 1% daripada keluaran dalam negara kasar KDNK setiap tahun, Menteri Kewangan Lim Guan Eng berkata pihaknya akan mempertimbang secara serius cadangan itu. Bagaimanapun, katanya, ia bergantung kepada kedudukan ekonomi negara. It's not that we whether we consider or not, it's just whether it's within our means. And what we want to stress is that the Defence Ministry has always been one of our priorities.